Hari ni Nini ada buka. Ha, so mana yang tak sempat korang boleh beli dekat Nini. Ha, minyak wangi lelaki dan minyak wangi perempuan. Wanginya, wangi. Wah, comelnya kami lebih bagi lagi eh. Comelnya bagi seperti apa? Kucing makan seperti. Thank you so much. Semua murahkan rezeki. Thank you so much. Ha, siapa yang tak pernah beli lagi minyak wangi ni, korang aku nak menjual kot. Susah ke? Tak boleh ke? Memang tak terima ke? Kenapa marah sangat ni? Pelik lah cicil tu. Allahuakbar. Allah. Allah. Okay. Korang nampak tak ni? Nampak lagi kan? Mesti ada lagi kan? Kan? Cakap betul-betul. Nampak kan? Awak tak tahu impun ni ada stand kat benda ni. Tak tahu stand ni macam tak kuat. Tak kuat. Okey korang, sementara Mimi nak buka beg kuning, Mimi nak tanya siapa kat sini yang tak pernah lagi beli minyak wangi ni. Rugi kalau korang tak try malam ni. Tengok bekas ni cantik comel. Cantik. Saya pernah ke tak pernah? Pernah ke tak pernah? Ha, minyak wangi wangsa ni. Perempuan dengan lelaki. Korang boleh tengok. Ni minyak wangi lelaki. So boleh saya buka malam ni siapa yang nak beli. RM49 sahaja. Satu ni RM49. Tapi banyak. Ni nak lelaki punya ni. 30ml lelaki. RM39. Perempuan. 25ml. Ha, perempuan dia... dia mahal sikit. Tapi harga sama. Dia punya minyak wangi je sikit. 25ml. Tapi nak cantik kan bekas dia. So siapa yang nak beli malam ni, korang boleh tekan dekat beg kuning. Kejap Mimi nak try buka. Aku macam mana aku nak buka? Aku dah lupa dah ni. Korang ajar aku. Betul lah kot. Lepas tu aku nak kena tekan apa? Sudah. Tolong aku. Sudah. Aku tekan apa ni? Betul kan? Betul tak aku tekan? Kau aku silap? Nampak? Ada tak? Saya tak penuh. Berapa lama dia tak buka benda ni. Betul ke? Okey, betul. Okey. So, siapa malam ni yang nak beli minyak wangi, korang boleh beli malam ni. Bekas dia. Allah, terkoyak kasar betul aku ni. Tapi korang punya sampai nanti, tak sampai lah macam ni. Saya tunjuk dekat korang minyak wangi lelaki. Minyak wangi lelaki ni, dia punya bau dia macam hot spicy. Sikit spicy macam dia punya cik terus tapi macam bau macam ala kush sikit So korang yang mana tak beli, korang boleh beli malam ni sekarang minyak wangi ni. Minyak wangi perempuan, minyak wangi perempuan ni dia bau macam fruity dia, macam manis sikit fruity dia, fresh gitu. Yang ni pun fresh kalau minyak wangi lelaki. Korang boleh beli malam ni juga RM39 saja. Boleh tekan di beg kuning. Hai. Waalaikumsalam. Hai. Waalaikumsalam. Berapa ml? Yang ni. Yang lelaki punya 30ml dan perempuannya 25ml. Harga sama RM49. Aku cakap 39 ke tadi? Ya Allah. Apa ni? Betul-betul dah lama tak betul-betul jual eh. Maafkan saya RM49. Sorry. Minta maaf. Lama betul-betul kekok lah. Ya Allah Tuhan aku, sorry. I'm so sorry my mistake eh. Dah lah lebih-lebih aku orang ni. Sampai nak sebut banyak kali. Kenapa? Tahu sekali dah. Malunya Allah. Miwan tak ada kat sini. Duk Miwan. Cuba tanya soalan dekat saya, Duk Miwan. Boy.
So malam ni siapa yang tak beli lagi minyak wangi ni, korang boleh beli sekarang minyak wangi lelaki dan perempuan untuk boyfriend korang ataupun GF korang. Korang boleh beli malam ni sekarang. RM49 sahaja. Power mana do ad aku ni. Aku dah cakap, aku tak nak lah cakap, nanti panjang cerita kan. Berapa ml yang mana? Yang perempuan ke lelaki? Kalau lelaki 30 ml dan perempuan 25 ml sahaja. Harga sama. Miwan, Miwan mana Safwan? Dalam kocek. Dalam kocek. Bonek kot. Okey, tak apa. Okey, cumi-cumi. Thank you so much yang support saya. Wah, thank you yang dah beli. Thank you dah yang membeli. Thank you so much. Thank you so much. Semoga dimurahkan rezeki korang. Thank you. Memang. Thank you so much korang. Thank you. Bau macam mana? Yang mana? Lelaki ke perempuan? Lelaki bau dia macam hot spicy sikit. Hot spicy sikit macam bau macam kush-kush gitu. Macam tu dia punya wangi. Sumpah wangi dia punya. Uy, fresh. Sumpah kuat. Sumpah. Bau lah. Bau. Try bau. Macam mana? Kalau tak dapat bau, mesti ada... Umur tak panjang lah orang kata kan. So lelaki dia bau dia macam tu sikit. Macam perempuan ni dia bau manis-manis macam tu. Semanis-manis gula. Itu pora-pora asmara. Ni semanis-manis gula. RM49 sahaja korang boleh beli malam ni. Apa ramai sangat power duk cek aku ni. Thank you suku Tom. Thank you so much. Semoga diberikan rezeki awak. Thank you so much. Thank you. Dapat puh. Bukan jerung lagi kan tu. Thank you yang dah membeli. Thank you so much yang dah membeli. Like ke. Awak beli internet. Okay. Awak beli internet. Saya punya hijau lagi kat situ. Ni beli internet adik ya. Kalau internet tak beli. Kalau internet boleh beli takkan tak boleh beli minyak wangi. Betul tak? Jangan tipu saya eh. Dan sampai saya check account bank awak. Yang mana bau mi? Yang mana satu kah? Yang mana? Nak bekas dia cantik senang. Senang. 1 cent mi what? Bukan. Okey, korang beli malam ni. Bau macam mana ni? Yang mana satu? Ini ke ni? Ni bau dia macam fresh manis sikit. Bau macam fruity vanilla. Bau vanilla fruity macam tu. Kalau ni bau hot spicy. Seorang lagi Salim terpesona. Apa pakcik-pakcik umur berapa pakcik duk add saya ni? Ya Allah pakcik. Thank you. Masuk 2 kali. Nak stand dengan apa lagi? Stand yang ni lah senang. Dengan botol je lah. Susah sangat. Dah pergi duk jujur. Semua tak kena. Cumi-cumi. Tak suka lah tengok di sini. Okey, siapa yang tak membeli lagi, korang boleh beli malam ni. Harga RM49. Thank you yang dah membeli. Thank you so much. Korang nampak saya tak dah? Korang nampak tak? Nampak tak saya? Siapa tak nampak, bagi tahu. Jangan senyap. Cumi, thank you so much stand yang... Ayuh, saya stand lah kak. Sampai jatuh macam ni. Tak tahu kenapa stand tu rosak. Besok dah berapa lama. Tak lah, memang stand jadi berkulat. Habis. Cumi, thank you so much. Sehat. Alhamdulillah, sehat. Nampak tak akak tengok saya bercakap macam ni. Kira okey lah. Kalau saya tak bercakap, saya diam tu bahaya. Bahaya. Tahan lama tak? Tahan 12 jam ataupun 24 jam. 12 jam hingga 24 jam okay. Wah, thank you so much kakak Mika. Thank you so much. Semoga murahkan rezeki awak. Thank you so much. Saya tahu saya cantik kan malam ni sebab tu awak bagi gift kat saya. Hak perempuan bau apa mi? Hak perempuan bau macam manis-manis vanilla sikit. Dia rasa fresh macam tu sikit. So siapa yang perempuan dekat sana yang suka bau macam vanilla ke kan, mana-mana korang boleh beli malam ni. RM49 je kak. 25 ml kak. Tahan lama. Tahan 12 jam hingga 24 jam. Boleh beli dulu baru tahu rasa macam mana pukulan dia boleh pergi jauh. Aku tayak ke apa? Benda pun.
Hey, thank you so much, Pak. Vanilla, awak ni owner minyak wangi ni ke? Hey, thank you so much, Vanilla. Thank you so much. Semoga berkat rezeki. Duk Miwan, Miwan. Kalau saya pilih Miwan, saya dapat apa? Ha? Daripada hari tu, Duk Miwan, Miwan, Miwan. Saya dapat apa? Beritahu. Apa yang saya dapat? Miwan dalam kocek tadi. Saya bubuh lagi kan? Thank you so much, Fatima. Thank you so much. Semoga dia murahkan rezeki. Thank you, thank you. Thank you korang yang dah membeli. Thank you, Kakak Mika. Thank you so much. Siapa yang tak beli lagi malam ni, korang beli-beli. Sekarang, minyak wangi 1 sen. Lelaki dan perempuan. Cumi-cumi. Eh, ramai betul ya cumi ya. Korang mesti tak tahu nak tanya soalan apa kan. Soalan tu je lah bagi nampak mention sikit, betul tak? Nah, sebab kalau tanya soalan lain takut macam kena palau kan. Kalau cumi tu Mimi sebut juga kan. Betul tak? Faham, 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 faham. Thank you yang dah membeli. Thank you. Thank you. Berapa ml? Yang mana? Yang lelaki 30 ml. Dan yang perempuan 25 ml. Okay? Banyak tak? Tahan lama tau. 12 jam hingga 24 jam. Korang boleh beli malam ni. Cumi kan? Akak tamak eh. Akak betul-betul takut kan sampai dua-dua sekali cakap cumi one. Senang jadi akak. Thank you. Thank you so much. Thank you so much korang. Kerana support saya dengan siapa-siapa pun. Thank you so much. Saya macam kalau boleh saya nak 5 orang partner. Macam sekaligus. Pun okay. Tak ada lah macam sini banyak-banyak rentak saya boleh buat waktu tu dalam 5 partner lah. Kalau macam tu. Okey je, saya boleh pukul rata 5-5 ke 4 sekaligus shoot. Dalam sehari tu saya rasa 5 konten, 5 partner 5 konten. Siapa nak edit kat aku, macam jadi editor lebih ni. Korang lah jadi editor saya boleh tak. Nampak gaya korang ni memang betul berbakat. Thank you so much. Thank you so much yang join konten. Sukuntum, thank you so much. Thank you so much Muna. Semoga dimurahkan rezeki awak dan sihat selalu dan cantik selalu. Kalau awak perempuan, awak cantik. Kalau awak lelaki, awak handsome selalu, okay? Thank you so much. Thank you so much. Sabar, Mimi, sabar. Mimi pilih yang mana? Nak semua boleh, nak semua. Sebab kalau satu macam tak wow. Thank you Kayu, Kayu Yoros. Thank you so much. Thank you so much. Moga murah rezeki awak. Thank you so much. Bau macam mana yang ni? Lelaki dia bau dia. Wow, Izurasi bagi motor. Saya nak lepas ni saya minat jadi motor pula. Saya nak jadi minah motor dekat AI. Ha, nampak Mimi menonggek pada depan pagar tu. Dia dah Mimi tu. Dia dah. Astaghfirullahaladzim. Thank you so much Izuranazi. Thank you so much. Semoga dimurahkan rezeki awak. Okay, yang lelaki tu baru dia macam hot spicy sikit. Macam pedas-pedas sikit punya. Tapi tak naklah pedas apa menucuk badan hampa tu. Aku boleh jangan. Tak usah aku kena saman. Korang janganlah macam tu. Sebab try dulu bau dia macam kasak sikit. Sumpah bau wangi gila dia punya bau tu. Mimi pilih Miwan. Awak paksa saya ni eh. Mimi pilih Miwan. Dia paksa saya sekarang ni. Okay. Tangkap saya sekarang. Tapi sebelum tu kalau awak nak saya pilih. Saya ada tak surat item tu? Ada. Okay, Izzara Rosie. Thank you so much. Allah, ada comelnya. Dia nak pergi mana tu? Pantai, Allah, comelnya. Thank you so much, Izzara. Izzara. Izzara Rosie. Israel. Bukan. Oh, lagi. Izzara Rosie. Thank you so much. Semoga dimurahkan rezeki awak. Sehat selalu. Saya tahu awak ni yang selalu masuk live saya kan. Awak siapa eh? Saya nak tahu awak siapa. Cuba awak bagi tahu detail. Bagi clue sikit je tak apa. Clue sikit. Clue sikit pun tak apa. Cumi Mimi. Thank you. Thank you so much korang. Mimi sapuan gila. Mimi cumi. Mimi ihi. Mimi sapuan. Wow. Misha pula. Misha dengan saya dengan Syami lah. Syami tu. Thank you so much yang dah membeli. Thank you so much. Semoga memurahkan rezeki awak. Sihat selalu. So malam ni kalau korang nak beli minyak wangi ni 30 demai balik.
penyakit yang tadi. RM49 korang boleh beli malam ni. Lelaki dan perempuan. Thank you so much. Ni fish tampa mu Sakina we. Mu ni. Ah, ikutlah bubu nama lah. Bapa awak pun tak apalah. Ship dengan ayah awak. Senang. Thank you Mi. Milo dah boycott. Aku dah boycott. Tak payah. Eh, thank you yang dah membeli. Thank you so much tau yang dah membeli. Boleh tengok siapa yang beli. Eh, Shira. Thank you so much, Shira. Thank you so much. Semoga ada murahkan rezeki, Shira. Thank you so much. Cantiklah aku malam ni. Walaupun filter. Miman, siapa dia? Miman. Eh, tak nak lah. Tak berkenan lah pula tengok. Thank you. Thank you so much yang dah membeli. Thank you so much. Semoga dimurahkan rezeki. Nah, Wawi tu ayahku. Ayahku. Orang kata saya nama ayah dia. Sebut nama ayahku pula. Lokman. Allah. Kau cipkan aku dengan, dengan Lokman tu buat apa? Eh, tak nak lah. Pakcik tua tu. Okeylah korang. Siapa yang dah membeli, thank you so much. Semoga dimurahkan rezeki. Lepas dah beli, jangan lupa tag saya dekat IG dan bagi tahu saya wangi dia macam mana. Pukulan dia. Kalau tak wangi, hantar balik dekat saya. Mek saya nak spray satu badan. Ha. Kesianlah kau tu. Okay, thank you so much yang dah membeli. Thank you. Semoga dimurahkan rezeki. Eh, seorang lagi tu. Eh, saya. Sabar. Saya boleh tak? Kram aku. Mi boy, ha mampu eh. Pergi sebut mi boy pula. Mampu nak jawab pengen Nisa nanti. Mi boy pula. Boy tu buat apa? Mampu aku. Jangan, korang jangan. Korang kalau nak bercakap, cakap tu tu kata tu. Ya Allah, Tuhan ku. Janganlah sampai nak keberi boy. Ada yang nak kena pukul ni dalam live ni? Milong ku hajar tu. Thank you so much. Terima kasih kepada isteri-isteri yang GGTV yang kena mention dalam ni. Saya harap isteri-isteri korang tolong ya, tengok ya dekat komen ni. Jaga-jaga, takut dia orang ada skandal kat sini yang tengah komen dekat sini. Dan dia melibatkan saya dalam isu ni. Saya harap isteri-isteri yang GGTV ni tolong tengok lah. Pergemangan korang punya suami ni yang sekarang ni. Takut ada yang pakai fake account yang betul-betul, yang betul-betul geram ni. Saya bukan batu api eh. Saya just macam bagi pendapat lah. Bagi pendapat macam tu. Saya dah tolong screenshot yang account yang ada tulis tu. Terima kasih yang dah membeli. Terima kasih so much. Apa maksud dia? Susahlah nak cakap. Thank you yang dah membeli. Thank you. Boleh tahu tak siapa yang dah membeli? Tak boleh tengok eh. Mirias. Siapa pula Mirias? Wah, hajo. Tolong ya. Tolong tengok. Tengok. Korang yang santai sangat. Yang bini-bini GTB jaga anak dekat sana tu. Tengok raja-raja. Tengok TikTok. Tengok TikTok. Dah kata dah. Mibah. Astaghfirullahaladzim. Macam kenal. Okey tak apa. Miman. Siapa ni? Apa ni? Yo, thank you yang dah membeli. Thank you for the gift. Thank you so much. Eh, korang mesti tak tahu nak tanya apa dah kan. Asyik nama je kan. Cuba tanya benda lain. Dia macam bosan juga kalau tanya banyak-banyak macam ni. Benda sama je kan. Geram je aku. Kejap Mibah, kejap Miwan, kejap Cumi, kejap. Berapa ramai aku nak kena ni? Nak kena buat? Silap hari, aku seorang yang terpapam tu. Pensan kat bawah. Dengan ramai-ramai macam tu. Thank you yang dah membeli. Thank you so much. Okay, siapa yang tak pernah cuba lagi minyak wangi, korang boleh beli malam ni. RM49 sahaja kalau perempuan. 25ml. Tahan 12 jam hingga 24 jam. Bau dia bau vanila-vanila. Manis-manis.
Dia tak adalah manis sampai buat kita pening. Manis yang boleh tahan lah, orang kata, betul tak? Manis-manis. Saya rasa ada je yang dah pernah cuba dah beli minyak wangi ni, betul tak? So korang boleh lah bagi tahu, bagi tahu kat depan ni pendapat depan ni. Okay. Ha yes, yang lelaki ni bau spicy. Kak, saya cerita pasal ni perempuan dulu, sabar boleh tak? Kalau kak cerita pasal hot spicy, tak pasal-pasal diorang beli ni, diorang marah saja. Kenapa bau manis tiba-tiba cakap pasal hot spicy? Spicy. Thank you yang dah membeli, part orang yang dah membeli. Thank you so much. Semoga mudah-mudahan rezeki korang. Farihin dan Syamimi. Farahin, Farihin mana pula? Misu. Wah, hasam tu. Dadah lah korang. Jangan sampai saya isipkan mak ayah korang pula. Thank you yang dah membeli. Semoga dimurahkan rezeki. Apa gelak-gelak? Tahu takut. Thank you. Cik. Ni, aku boleh korang boleh tak spam yang duk cakap mi buat mi buat tu. Segeramlah tu. Elok kawan dulu duk elok je sekarang ni kau bumi-bumi buat kau memang betul-betul musnahkan rumah tangga orang. Thank you yang dah membeli. Thank you. Semoga murahkan rezeki. Mimi sihat kak? Tak. Tak sihat. Mi pau pula. Syak gila. Ada yang kena pau juga kat dalam ni. Duit tengah kurang ni. Ada yang kena pau juga malam ni kat sini. Jangan marah ni. Akak saya tak marah. Akak saya just bagi pendapat. Kepada dekat luar-luar sana, siapa yang nak ship, saya boleh shipkan korang. Korang nak macam mana? Korang bagi tahu saya. Saya akan bagi tahu bentuk muka, warna apa, mata dia klik-klik ke tak, badan dia, bolehlah bentuk tu nanti. Hi Miwan, thank you. Thank you so much yang support. Sami. Sami tu Fa'il. Allah. Mihun-mihun pun jadilah, ikut mu lah. Bagus kot kan ada kat dalam ni yang, yang ship mirip lah. Mirip tu lebih kata orang baru, mirip muka sama, betul tak? Milu, Misuk, Muslimah. Lain lah tu kak, pergi jauh dah. Lagu ni lagu-lagu apa, saya tak pandai menyanyi. Mimi pergi Bali bila? Esok saya akan pergi Bali. Esok saya beritahu dekat korang pukul berapa, naik apa, warna apa flight tu. Ikut mu lah. Saza Aminah, Aminah mana ni? Awak silap masuk live ni sebenarnya. Nyanyi cis-cis Mimi. Cis kau. Kau pergi kolok pada sini, caw. Cis-cis. Cis tu kan. Saya tak sedar, tak ingat. Cis-cis-cis-cis-cis. Cacau sekali. Kasih rata. Main gitar, main gitar tak bawa. Gitar dekat ofis. Gitar dekat ofis. Lagu I Love Glow, Oh Bulan. Oh Bulan, kau melayang-layang diriku lagi. Pabila hujan yang membasahi pipi dan lagu-lagu di radio seolah-olah menganjing aku. Pabila aku tak mana ayat tu, aku tak ingat. Tak ingat. Cumi-cumi ya. Mitos-mitos apa dia? Mitos. Thank you. Thank you sekuntum. Ya Allah, dua kali dah. Tiga kali kot dia bagi puff. Siapa dia ni? Siapa ni? Cuba bagi tahu saya siapa ni. Thank you yang dah membeli. Thank you so much. Siapa sekuntum ni eh? Sebab sebelum tak pernah nampak sekuntum. Yang nampak Israel Z. Siapa lagi eh? Seorang lagi eh? Tak ingat dah. Yang tu yang kakak bagi kat saya banyak-banyak. Pasal tu. Thank you yang dah membeli. Hello. Cuya. Thank you so much. Thank you so much for the gift.
Takkan Ros je kot. Ah, thank you so much. Thank you so much. Semoga murahkan rezeki korang sikit je tu. Thank you yang dah membeli. Thank you yang dah beli. Thank you so much. Lagu Boyra. Lagu Boyra lagu apa? Saya tak ingat dah lagu Boyra tu. Macam mana saya tak ingat dah lagu dia? Thank you yang dah membeli. Okay, siapa yang tak beli, tak pernah cuba lagi minyak wangi ni, korang boleh beli malam ni. RM49 sahaja. Thank you yang dah membeli. Tiga orang yang dah membeli. Thank you so much. Boyra ratatatata. Boyra ratatatata. Saya tak ingat dah. Saya tak ingat dah muzik dia macam mana. Korang cuba nyanyi. Saya nak tengok. Saya nak dengar. Oh, nanti kita bincang. Mibah tu kanda. Thank you yang dah membeli. Thank you so much. Thank you for the gift. Minta apa? Mimi, pergi balik bila? Nanti saya akan bagi tahu balik, okay? Thank you Cuya, thank you so much. Semoga murahkan rezeki. Wah, thank you dua orang yang dah membeli. Thank you so much. Bawa apa yang mana satu? Perempuan mana pula? Aku ni tak laki perempuan. Perempuan pula pakai seksi ketat-ketat macam tu. Segi ku aku cuci mata kot malam ni. Thank you Mibah, Mimi Wan. Melampau hampa ni. Nak kena pukul ni. Melampau-lampau. Ada gok kena pukul malam ni. Melampau-lampau. Tengok tu melampau-lampau. Siapa ni? Orang ingin makcik-makcik mana ad aku ni? Free kot time-time ni. Nak lena dah. Okay korang, siapa yang tak mau beli macam ni je cara korang nak cover bila menyok. Senang je. Okay. Miwan, okay. Siapa lagi? Nisha. Okay. Siapa lagi? Cumi. Mimi. Tangan aku krem. Aduh, thank you so much yang 4 orang yang dah membeli. Thank you so much. Semoga beri murahkan rezeki. Kalau korang dah sampai dah barang korang nanti, korang tag Mimi dekat IG. Okay, 5 orang yang dah lain sedang membeli. Thank you so much. Kalau korang yang dah membeli dah sampai nanti, korang jangan lupa tag Mimi dekat Instagram ke dekat TikTok pun boleh. Dan korang bagi tahu feedback dia macam mana. Sebab ramai yang tak percaya macam mana bau dia, betul tak? Solo. Itulah kak, kalau boleh solo dah lama saya solo kak. Tapi nak buat macam mana? Zaman sekarang zaman selek. Saya takut kalau bukannya nak kata kalau saya solo pun. Saya kena fikir juga idea apa yang saya boleh buat solo. Susah sikit benda ni. Kenapa ni duk orang duk Micu solo susah nanti itulah kan. Tapi sebenarnya Mimi nak buat dengan trio. Sebab trio ni senang sikit kan. Apa kita nak keluar pun pergi mana-mana perempuan kan, senang sikit. Memang Mimi nak buat konten trio. Tapi takut ramai yang tak suka kan trio 3P. Yes, 3P. Faridah dengan Pia, betul tak? Yes, trio, betul. So dia macam, dia fun tau bila buat dengan trio ni. Dia macam, saya fikir macam banyak jugalah konten yang boleh buat. Tapi kena atas support korang lah. Sebab bila trio ni, contoh kalau kita nak pergi mana-mana ke, kita orang boleh record, betul tak? Nak pergi mana-mana, kita nak pergi holiday ke, nak buat aktiviti apa ke ni kan, nak pergi keluar ke mana-mana, senang lah kan.
vibe perempuan. Macam tak, siapa yang tak best kan kalau kita pergi bercuti dengan perempuan kan? Takkan saya nak pergi bercuti dengan lelaki. Tak pasal-pasal viral content tu. Jadi macam daripada 96K, dia jadi macam 900K. 96K. Ha, ya. Yeah. Macam tu sama dia anda membeli Trio Mimi tu kan. Nanti insyaAllah Mimi akan buat dengan Trio. Tapi apa first content yang saya nak buat dengan Trio? Tapi saya fikir memang nak buat dah. Pergi vlog, pergi bercuti kan. Mimi pun fikir macam memang betul lah nak pergi bercuti sebab dah lama duduk terpegak. Kerja, kerja, kerja betul kan. Tinggi nak ambil cuti juga, nak release tension. Ni waktu vlog cuti kan. Best kan piknik. Yes, best. Nanti Mimi ajak dorang. Okay. Thank you so much korang kerana bagi orang kata idea yang menarik. Oh, menarik konten korang tu. Ah, memang best. Memang korang punya idea memang bijak. Saya suka lah. Korang beli minyak wangi ni. Siapa yang tanya tadi? Berapa ml? Ni 30 ml. Ni 25 ml. Alright tak? Alright. Okay. Alhamdulillah. Thank you Fia yang bagi gift. Jangan tanya banyak. Dua orang yang dah membeli. Thank you so much kepada yang dah membeli. Fabulous tambahan. Yes, kita orang tak buat flavor tambahan. Kita orang tak buat. Memang flavor yang ni yang kita ada. Tambah-tambah takut pening. Takut pening. Okay. So korang boleh macam cover. Spray. Wow, wangi. Boleh pergi jauh. Ha. Aceklaka sangat ke? Ha. Okey. Seorang lagi aku. Okey, siapa yang tak beli? Ni pergi balik tu. Bila nanti viral nanti. Kenapa nak viral? Kenapa nak viral? Benda memang wangilah minyak wangi ni. Ha, jangan tanya banyak. Wanginya. Thank you so much. Awak je paling baik tau. Yang lain semua ketawakan saya. Awak je cakap wanginya. Saya suka awak. Ni pergi Bali bila tu? InsyaAllah dalam masa terdekat ni. InsyaAllah. Okay. Minyak wangi dia memang kuat. Memang betul-betul bau gila minyak wangi dia. Thank you so much yang dah membeli. Noh sampai sini. Betul. Minyak wangi dia memang noh sampai sana. Thank you so much yang dah membeli. Sampai sini baunya. Kan. Tahan lama ni. Memang tahan lama. 12 jam hingga 24 jam. Sampai sekarang saya okey. Kalau minyak wangi ni kuat, memang saya okey sekarang. Saya okey. Yang putih tu wangi. Yang putih memang wangi. Dia bau macam vanila sikit. Bau manis-manis sikit. Fresh bau sikit. Bau yang tahan lama masa tu. Dua-dua tahan lama. 12 jam hingga 24 jam. Riz panggil. Sebab apa? Kenapa Riz? Kenapa? Thank you yang dah membeli. Thank you so much. Ira Tira, thank you so much for the gift. Amy, gaji lambat dah. Tu beli internet, ada pula duit. Ha? Amboi. Rich jual panggil. Sudah. Mendapat balik bang. Mama nak. Thank you so much. Murahkan rezeki. Thank you so much. Rich jual panggil. Sudah. Mendapat balik. Thank you yang dah membeli. Thank you so much. Thank you. Nanti kalau korang dah sampai barang korang, korang jangan lupa tag Mimi tau. Dan korang bagi tahu wangi dia betul macam mana. Sebab ramai yang tak percaya. Riz panggil. Ramai betul yang panggil Riz ni. Orang terdekat pula tu. Memang betul-betul aim kan.
Bagus, bagus korang beritahu, bagus. Supaya Riz berhati-hati. Ni yang mana wangi? Dua-dua wangi. Lelaki dan perempuan. Kalau perempuan nak guna ni pun boleh. Lelaki nak pakai ni pun boleh. Tak ada, tak ada apa-apa pun. Tak jadi masalah pun. Tak ada siapa yang hari ni beli, esok tu meninggal. Tak, tak, tak. Diorang masih okey lagi. Korang cuba dulu. Ada yang baru-baru yang tahun lepas pun ada yang dah pernah minumkan minyak wangi ni kan. Tak ada, hidup lagi kisah sekarang kan. So korang kena beli. Mimi yang mana manis yang ni? Yang ni yang manis. Dia bau fresh-fresh, bau vanila sikit. Mimi balas saya, kenapa tu, kenapa? Mimi Safwan panggil pandai-pandai je. Hang Safwan panggil. Mimi Lanu mana? Lanu tidur. Esok dia ada kerja. Thank you so much yang dah membeli. Thank you Kak Yun. Thank you Nurul. Thank you so much for the gift. Sudah-sudah tekan rose tu. Awak bagi rose saja. Thank you so much. Thank you so much. Murah-murahkan sikit. Thank you yang dah membeli. Wow, yang dah membeli. Thank you so much. Thank you so much. Safwan minum ini. Hilang kocek, kocek. Mana Mimi Lanun panggil? Lanun dah, dia tak panggil dah. Dia tidur, dia tidur awal. So dia ada overtime. Mibah-mibah tu kan dah buat apa. Sumpah wangi guys, wangi kan. Dah kata dah berwangi. Thank you yang dah membeli. Thank you so much. Mimi, oh Mimi. Ya saya persepo. Ya persepo pun apa-apa panggil ni. Safwan mana saja yang tanya tu kan. Saja berapa kali dah nak bagi tahu. Saya kusumbatan dalam bonet kat belakang. Boleh dah lain dah. Okey, Mimi bantai panggil. Itu tak payah panggil. Saya yang panggil dia. Mibah panggil pula. Mibah dengan ayah dah sekali kau panggil saya. Thank you so much yang dah membeli. Thank you so much. Semoga dia murahkan rezeki. Thank you. Nanti bagi tahu tau dekat Mimi feedback dia tau. Jangan lupa. Jangan lupa. Jangan lupa. Rispi masuk pula. Dia boleh lepas kena marah ke apa? Tadi dia masuk sudah keluar kena marah lah tu rasanya. Enjoy dulu. Thank you so much yang dah membeli. Miwan panggil pula. Miwan siapa dah ramai mana lah. Kalau Miwan panggil siapa ramai. Ni ada kat sini duk Miwan. Miwan. Orang tuan dia kat sini dia kata Miwan panggil. Agak-agak lah nak buat soalan pun. Putih wangi kan. Putih wangi sebab perempuan punya. Dia punya putih ni perempuan. Ni lelaki. Tapi boleh je kalau lelaki nak cuba macam ni. Tak ada masalah pun. Dia pun macam vanila. Vanila manis-manis macam tu. Sabar Mimi jangan marah. Tak marah eh. Kita ni perempuan. Cakap je marah. Hati ni dalam ni lembut. Manis kurma. Putih bau apa? Putih dia bau macam fresh-fresh, manis-manis, vanila sikit. Dia bau vanila. Bau macam buah-buahan fruity punya. Ya, siapa yang minat macam buah-buahan fruity bolehlah beli. Thank you so much yang dah membeli. Thank you so much. Semoga murahkan rezeki. Lamin pula dah. Abang Pantai. Abang Pantai siapa dia? Zahari pula. Oh, ramai lah. Aku punya skandal dalam ni lah. Jangan layan, Mim. Tak ada. Saya memang suka melayan. Saya suka benda-benda melayan. Guys, sekarang kau apa? Tunggu gaji. Rins tu siapa dia Rins? Sebelah. Aku sebelah dah kau. Aku sembang dengan apa sampai aku sebelah dah. Ya Allah. Aduh. Macam mana aku nak tengok ni? Sabar-sabar apa? Ni. Thank you so much yang dah membeli. Wow, disebabkan ramai yang dah membeli. Thank you Pak Nimis. Thank you so much. Murah-murah dimurahkan rezeki. Saya rasa kan saya nak buat discount lah. Sebab ramai sangat yang dah membeli malam ni. Boleh kalau saya nak buat discount? Tu kalau siapa nak beli lah lagi. Thank you so much for the gift. Thank you so much. Datang yang tadi comel lah. Saya nak buat discount. Okay. Tadi RM49 kan. Saya turun RM45. Macam mana? On tak on?
Ha, malam ni saya jual RM45. Okey, tak apa. Kita kasi yang tak RM45. Yang mana tadi kata yang tak mampu dia tu? Ha, okey. RM45. Ai, kak sampai 43 belum mampu ya. Saya kalau macam ni. Kita buka bisnes kita bro je lah kak. RM45 boleh? RM4 ambil hampir beli ni. Coklat gula-gula. RM45 boleh? RM10 lampau-lampau. Minta macam tu. Melampau-lampau. Saja kencing ni pun. RM49. Tak ada, tak ada bagi diskaun. Thank you yang dah membeli. Ni. Tunggu sat, tunggu sat oi. Melampau-lampau hampul ni. Orang dah bagi ni kurang. Nak minta lagi pula. Amboi. Tak payahlah sampai 100 melampau-lampau. 110 ambil betul nak bagi 100. Okey kot tu. Tak apa lah, siapa yang nak bagi 100 tu bagi je bagi. Nanti dia bagi lah nombor kau. Okey. Jangan Baharun. Okey juga Baharun ni. Tu ada orang nak lalu. Takkanlah aku nak buka ni daripada 3.5K ni jadi 100K sekejap lagi. Saya hantar malam ni RM45 daripada harga saya tadi RM49 kan. Saya bagi RM45 malam ni. Cepat sebelum saya dah fed up dah. Saya fed up, saya tak mau dah bagi RM45. Ha, menambah nak satu boleh. RM1,000 boleh cakap saja. RM1,000 cakap saja. Thank you yang dah membeli. Thank you yang dah beli. Eh, Pia masuklah. Pia masuk keluar. Stoker kau Pia eh. Kawan-kawan sendiri pun nak stoker bagai. Benda boleh call, video call. Tak susah-susah nak stoker kat live. Thank you so much korang. Eh, 100. Thank you so much yang dah beli dan bayar kat saya 300. Okay. Saya hantar ke 300. 300 lah. Kasih murah. Ada yang minta 1,000. Saya bagi 300 dah lah. Memang pula telefon ni. Thank you yang dah membeli. Thank you. Wow, 11 orang dah membeli. Thank you so much. Okay. Siapa yang lambat malam ni, saya tak nak lah bagi RM45 dah. Okay. So siapa yang tak cuba lagi minyak wangi perempuan dengan lelaki, korang rugi. Rugi sangat. Dah lah murah, wangi pula tu. Senang dibawa. Banyak pula tu. Tahan lama pula tu kan. 12 jam 24 jam. Thank you anda membeli. Thank you so much. Semoga murahkan rezeki awak. Thank you so much. Allah, bateri saya dah nak low lah. Bateri saya dah nak low dah. Bateri saya nak low. Korang dah pukul 11 dah. Mimi buat promo lah 30. Awak beli dulu RM45. Saya tengok banyak, saya turunkan harga lagi. Eh, geram aku ni. Apa buat aku macam tokel lho. Eh, thank you 5 orang yang dah membeli. Thank you so much. Semua dah rezeki. Mibah lagi. Ha, pandai lah. Dari tu pujuk-pujuk kita nak sikit-sikit lah. Tak mau.
Hampa nak pergi beli topak lebih tu. Thank you. Thank you korang yang support. Thank you yang dah membeli. Thank you so much. Mengurangkan sekian awak. Thank you so much. Lain okey je kan? Okay, saya nak tahu. Saya nak tahu pula. Okay. Kenapa korang pilih Miwan? Saya nak tahu. Kenapa korang pilih Miwan? Saya nak tahu juga apa keistimewaannya. Sebab saya duduk dekat dalam Gambler. Saya tak nampak apa yang ada dekat dalam Miwan tu. Thank you yang dah membeli. Thank you yang dah membeli. Thank you so much. Apa yang keistimewaan dia? Ha, tengok. Ramai cakap cumi. Saya dah buntu sekarang ni. Cumi ke Miwan? Cumi-cumi. Wow. Sebab saya tahu kenapa korang pilih cumi-cumi. Sebab korang ni suka gelak ketawa kan. Kat rumah kan. Dengan perangai Ihin tu kan. Betul tak? Tapi serius saya cakap korang. Kalau korang tak pernah jumpa Ihin lagi kan. Dekat luar dengan depan kan. Sama perangai dia. Betul. Ihin ni dia jenis macam kelakar. Dia jenis kelakar yang tak buat-buat. Sumpah best gila. Tak tipu. Mimi pun tak pernah gelak teruk sangat disebabkan dia. Faham tak? Miwan buat orang jatuh cinta. Ya, betul. Miwan ni orang suka benda yang macam setengah orang suka yang vibe-vibe bercinta. Betul tak? Vibe-vibe sweet-sweet. So, memang akan pilih Miwan lah. Saya tak tipu lah. Miwan ni punya vibe macam mana. Kalau cumi ni dia more pada macam friendship tak? Friendship yang suka buat lawak-lawak macam tu. Faham tak? Thank you yang dah membeli. Cumi. Ramai. Mawar merah menjadi dalin kita. Berdaun asmara, benam-benam cinta. Melukiskan kasihku, kasihmu, kasihmu. Wow, yang dah membeli. Thank you so much. Thank you so much yang dah beli. Okay. Saya tengok macam ramai yang minta saya nak RM37 lah, berapa ringgit lah, betul tak? Kali ni saya turun lagi sikit, boleh? Kalau nak, saya turun. Kalau korang beli, saya turun. Korang beli, saya turun. Kalau korang nak, korang cakap nak. Saya turunkan harga lagi. Boleh? Thank you yang dah membeli. Lebih-lebih, eh? Saya kata nak ke tak nak, bukan saya suruh request. Kalau je saya pun nak request kot RM20. Boleh melampau lah lepas ni. Thank you yang dah membeli. Thank you so much. Okay, yang mana yang dah beli tu, tolong akak stay. Malam ni saya nak bagi lagi kurang dekat akak. Supaya tak beratkan lagi beban akak, ya. Boleh? Boleh, saya hantar malam ni, ya. Minyak wangi lelaki dengan perempuan ni. RM1. Melampau-lampau. Habis beli gula-gula pun dalam satu paket pun dah RM2-3. Thank you so much yang dah membeli. Okay, malam ni saya bagi harga. Macam rugi pula kepada kait diorang ni. Tapi tak apa. Sebabkan ramai yang cakap duit tak ada lah, gaji tak masuk lagi kan. Okay, saya bagi RM40. RM40. Tolong. Tekan beg kuning tolong. Tukar RM45. RM40. Tolong. Tengok. Saya bagi RM40 malam ni. Siapa yang nak beli? Saya bagi RM40 malam ni. RM40 rugi kalau siapa yang tak beli. Tadi yang komen kata ni nak buat ni. RM40. 78 orang beli. Alhamdulillah. Thank you so much. Oh, kalau murah hampa nak beli ya. Amboi. Tak apa. Pastikan hampa try minyak wangi ni dulu. Nanti bagi tahu kat Mimi. Tag kat Mimi berapa yang ni. Ni lah. Aku bagi korang RM40 minyak wangi ni. Kau rugi nak ambil. Rugi. Sani. Saya lepas dia lah. Minta ada lah. Minta lagi RM30. Sudah. Tak apa, malam ni Mimi bagi RM40. So tak rugi lah kan siapa yang beli malam ni, betul tak? Lelaki dan perempuan saya bagi RM40. Cuma beza dia sekarang ni bukan harga tau. Yang beza dia sekarang ni 30ml. Lelaki, perempuan 25ml. Itu beza dia. Harga saya bagi sama. Sama rata. Thank you yang dah membeli. Nanti naik harga dah tak? Rugi. Nanti naik harga dah nanti. Saya bagi RM40 yang malam ni. Siapa yang tak
yang teringin nak mencuba juga minyak wangi malam ni. Ah, korang boleh beli. Cumi-cumi, Miwan. Thank you anda membeli. Thank you so much. Mengurahkan rezeki awak. Tapi ni nak ketong. Niat ketong? Ha, ni. Kereta aku, aku dah simpan lah dekat ni. Dekat mana? Dekat apa? Ha? Ni yang siap-siap. Baik. Buat elok. Kubur nak ajak orang tengok wayang. Ada orang tanya ni Yaina siapa? Yaina tu sebenarnya bibi saya. Bibi rumah saya. Sekarang saya berangkat dia ke jadi bodyguard. Bodyguard saya. Aku hanya beritahu lah kat siapa. Sebab benda ni saya dah rahsia lama dengan dia. Sebab saya tak sampai hati tak. Sekarang korang boleh beli malam ni RM45 saja saya bagi. Sebab malam ramai sangat kan yang minta malam ni yang diskaun mata tak. Kita pun saya bagi RM40. Thank you yang dah membeli. Aku makan rambutan nak cabut. Kalau aku terlekat rambutan ni macam mana? Ha? Tahu lah. Thank you yang dah membeli. Thank you yang dah beli. Langsung. Okay, Mimi dah naik air live dah. Sebelum korang lambat, korang boleh beli malam ni. RM45. Otak aku ni dah duduk masuk macam tu je. RM40 je. So, rugi. Siapa yang tak beli? Memang murah harga dia RM40. Tahan 12 jam. Hingga 24 jam. Wangi dia. Betul-betul wangi. Perempuan. Bau dah vanila. Manis-manis macam fruity sikit. Memang buah-buahan. Siapa yang minat boleh beli malam ni. Buah-buahan punya. Lelaki pula. 30 ml. Paling berat daripada wanita. Tak. RM40 je tau. Tak tahu nak cakap dia punya wangi tu. Spicy. Spicy Woody. Cakap dah berapa kali dah tak faham. Aduh. Thank you yang dah membeli. Mimi mana gitar-gitar dah buang? Nah, itu kan gitar Hafiz. Takkan saya nak bawa balik sampai rumah. Tempat kerja je untuk iling saya. Thank you Shira. Thank you so much. Semoga berkat rezeki. Thank you. Miwan. Thank you yang dah membeli. Thank you so much. Saya tak tahu lah kenapa orang duk sebut Miwan, Micu, Micam, Maci. Dekat dah saya punya live ni. Kat mana-mana pun. Thank you so much yang dah membeli. Thank you so much. Semoga dimurahkan rezeki. Bawa apa yang mana? Yang perempuan ke yang lelaki lah kak? Kalau yang perempuan bau dia macam vanilla, fruity-fruity, manis-manis sikit. Kalau lelaki dia bau hot spicy sikit, spicy woody punya. Thank you so much yang for the gift. Thank you so much. Mibah, Mimi, Miwan, Miman, Cumi. Thank you so much korang kerana support saya. Thank you yang dah membeli. Thank you so much. Ramainya Miwan ni. Cumi pun ramai ya. Memang betul-betul sengit ya. Saya nak tengok antara berdua ni. Yang mana sengit. Saya akan tunaikan. Mampuslah nak.
Ya cumi-cumi nampaknya pecumi. Cumi bertentang. Cumi pergi ke arah kiri. Miwan pergi ke arah kanan. Siapa yang ke tengah? Siapa yang ke tengah? Nampaknya cumi melanggar pergi ke tengah. Miwan pun ikut pergi ke tengah. Siapa pula yang pergi ke atas? Tunggu-tunggu sebentar. Micu cumi pula yang akan pergi bertembung ke atas pula. Dan Miwan pergi bertolak-tolak angsur. Dan... Ush, dahsyat ni. Macam mana ni? Ya Allah, nampaknya diorang pergi naik ke atas. Siapa pula yang ke bawah? Kita tengok Miwan dengan cumi atau turun ke bawah ataupun tidak. Kita tengok. Cumi pergi dulu ke bawah dan Miwan berlawan-lawan pergi berpusing-pusing ke bawah. Nampaknya memang sengit dia. Ah, betul cakap ref. Ref semua. Wow. Pergi. Tak jumpa dah. Mana diorang tadi? Eh, thank you yang dah membeli. Thank you so much. Semua murahkan rezeki. Thank you korang. Harga malam ni Mimi bagi RM40 daripada harga asal tadi RM49. Beza kan? Lepas tu Mimi turun RM45, betul tak? Sekarang bagi RM40 saja. Betul-betul kurang lah ni. Ikut punya cita rasa kurang. So, siapa yang tak beli lagi, korang boleh beli malam ni. Thank you yang dah membeli. Saya tak tahu berapa ramai yang beli warna putih. Dan siapa pula yang beli warna merah? Kalau warna putih mesti kebanyakan perempuan tu tak yang dalam ni yang beli. Thank you so much. Korang, thank you so much yang dah beli. Thank you. Nanti bagi tahu tak kat Mimi, tag Mimi macam mana bau dia. Sebab ramai yang tak tahu lagi bau dia macam mana kan. Thank you korang. Thank you. Thank you yang dah membeli. Thank you so much. Sekarang pukul 9. 11 lebih. Saya pun nak pergi tengok dekat editor saya. Dia dah siap belum video saya hari ni. Kalau video saya hari ni siap, memang saya post hari ni. Bolehkah? Kalau hampa dah ngantuk dah nak tengok. Kalau hampa dah ngantuk, saya post pagi esok. Kalau hampa dah ngantuk, saya post pagi esok. Kalau hampa masih ada lagi, saya post malam ni. Tapi saya nak tengok dulu. Konten tu dah edit siap ke belum? Thank you yang dah membeli. Thank you so much. Semoga diberikan rezeki awak. RM40 sahaja. Post je. Saya tengok berapa orang je kerat yang tengok. Kak ni. Betul ke? Kalau okey macam ni lah. Kalau korang tengok saya tak post malam ni, InsyaAllah saya akan post pagi esok. Betul. Saya nak kena tanya editor saya dulu, okey? Okeylah korang, Mimi pun dah nak end live. Tapi thank you lah yang mana sempat beli tu. Terima kasih sangat-sangat. Nanti korang bagi tahu dekat Mimi macam mana bau dia. Korang boleh tag Mimi dekat IG, okey? Thank you so much yang dah membeli. Thank you so much. Malam ni memang Mimi... Mimi bagi harga RM40 saja. Cepat-cepat siapa yang tak sempat beli, korang boleh beli malam ni RM40 sahaja. Cepat-cepat saya sebelum saya nak tutup. Mimi bagi 5 minit. Okey, Mimi bagi 5 minit lagi. Okey, cepat-cepat. Sementara Mimi dah nak tutup, RM40 sahaja malam ni Mimi jual. Rugi siapa yang tak beli. Sebab saya dah turunkan harga banyak sangat daripada RM49, tinggallah RM45, tinggallah RM40 pula. Memang banyak, memang beza gila. 10 minit banyak sangat, adik. 5 minit lagi. Saya dah nak tutup dah ni. 5 minit lagi. Cepat-cepat korang, siapa yang tak cuba lagi minyak wangi lelaki dan perempuan. Okay. Ni 30ml tau. Banyak gila. Tahan 12 jam hingga 24 jam tau. Sumpah tak tipu. Ini perempuan punya 25ml sahaja. Harga sama. Wangi. Betul-betul wangi. Kau-kau boleh lawan daripada yang minyak wangi yang harga mahal tu. Tak tipu. Siapa yang pernah cuba, korang boleh komen lah kat bawah. Bagi tahu dekat orang yang tak pernah beli. Miwan cumi, thank you so much. Tunggu gaji minyak RM40 je kak. Takkan gaji awak sebulan RM10? Astaghfirullahaladzim. Tantah. Orang yang macam ni, hai-hai order makan Grab. Saya okey je makan nasi putih dengan telur.
Malam ni Mi macam Mi. Bateri saya tinggal apa ni? Saya lag ke tapi ni okey dah kan? Ah, dah okey kan? Bateri saya tinggal sikit ni sebab tu saya dah nak off. Ah, siapa yang nak COD, saya ada buka juga COD. Siapa yang nak COD, saya dah buka dah yang siapa yang nak COD. Okay guys, cepat guys. Malam ni saya bagi harga RM40 sahaja. Memang rugi kalau korang tak beli malam ni sebab harga yang paling murah dah tu saya bagi. Thank you yang dah membeli. Cepat, sementara saya nak off handphone dah. Bateri saya dah nak low ni, nak terpadam dah ni. So malam ni siapa yang beli memang betul gila. Ha, rezeki korang lah orang kata. Okay. Thank you anda membeli. Thank you so much. Semoga dimurahkan rezeki awak. Sihat selalu. Cantik. Cantik sangat. Handsome sangat. Okay. Thank you yang dah membeli. Thank you. Bateri aku nak mampu dah. Okay. Yang mana tak sempat beli hari tu kan, korang tu tanya-tanya kan, yang tak Mimi minyak wangi tu ada lagi ke tak? Ada. Korang boleh beli malam ni RM40 sahaja. Apa benda yang masuk tiba-tiba bu ni? Tak tahu, tak kenal. Siapa dia? Cahlah Mimi, cah dekat dalam bilik. Saya tak mahu nak tarik wire tu. Kalau saya tarik wire, takkan saya nak buat lah dalam bilik. Bilik ada ada usah, ada harimau. Okay. Yang mana tak sempat beli malam ni, korang boleh beli. Thank you yang dah membeli. Thank you so much. I love you so much. Korang, I love you. Thank you so much yang dah membeli. Thank you so much. Sekejap, saya nak tanya. Korang dapat apa eh? Dia tulis tag kat sini. Nampak aku tak tahu nak tag kat apa lah ni. Asyik ayat sama je kat dalam komen ni. Dah buntu dah aku ni. Betul-betul butu ni. Aduh, berapa eh agak-agak duit diorang dapat yang dalam ni? Saya punya petak sup pun tak kena bayar. Saya tak bayar diorang. Tapi tak tahu diorang betul-betul minat saya. Alhamdulillah rezeki saya kat situ. Tapi saya tak pernah lah bayar diorang. Ni saya nak tahu ni, diorang ni siapa yang bayar? Siapa yang bayar diorang? Betul-betul kakao ya, komen sini. Berapa korang punya gaji sebulan? Aku tahu, nak tahu juga. Saya boleh buat kerja part time. Tambah ni dengan part time tu. Okey. Berapa gaji korang? Miwan bayar biar betul. Serius lah. Saya nak buat part time boleh tak? Gaji satu hari 100. Banyak tu. Cumi bayar. Siapa yang owner dia? Thank you yang dah membeli. Thank you so much. Mula-mula rezeki. Betul tak saya cakap? Saya pun ada petak sup saya. Tapi saya tak bayar dia tau. Dia kau-kau backup saya. Backup saya kau-kau. Gaji dia saya tak tahu berapa. Berapa banyak. Thank you so much yang anda membeli. Ha, cepat guys. RM40 sahaja saya jual.
Saya ada supporter saya, saya ada fan yang minat kat saya. Saya tak tahu kenapa dia peminat kat saya. Mungkin saya ni betul-betul tahu di aura lepas saya ni ada ciri-ciri yang diorang nak. Alhamdulillah. Thank you so much. Thank you so much yang minat saya. Thank you so much. Saya menghargai korang. Petak sup saya pun thank you so much. Sebab saya suka petak sup saya ni walaupun dia macam tu. Tapi dia tetap support saya. Thank you so much. I love you so much. Apa lagi korang? Mibah, Mibah mana? Aku tak pernah dengar lagi Syed Mibah. Okay korang, Mimi pun dah nak air live. So siapa yang tak sempat nak beli malam ni, boleh beli sekarang. Cepat. Sebab Mimi nak upload video lagi, video YT lagi. Kalau video hari ni siap, Mimi nak upload. Okey korang, yang mana korang tak sempat lagi nak beli malam ni, Mimi minta maaf sangat-sangat. Mimi dah bateri dah nak low. Lepas tu sekarang ni dah pukul berapa dah. So Mimi minta maaf sangat-sangat. Thank you tau yang dah membeli 12. Oi, makin lama makin aku naik LF ni makin laju nak masuk. Apa ni sengaja kan sebenarnya kan? Tak nak bagi Mimi keluar kan, betul tak? Tahu dah depa ni sengaja beli-beli test sekarang ni. Sebab apa kita nak keluar dah. Bateri kita nak apa? Kita apa? Sampai beti si mampu. Sampai beti si mampu. Beti si mampu tu habis. Habis ikut mpa. Aduh, ten-ten ni lah baru nak beli. Ten kita nak keluar dah. Pandai dia pun ni. Dia kata tangan belah kiri ni nak keluar duit pula dah. Patutnya masuk duit. Apa benda ni? Iye. Hak ni mai pada mana pula RM75. Thank you yang dah membeli. Thank you so much. Semoga dia murahkan rezeki. Thank you so much. Thank you so much yang dah membeli. I love you so much. I love you all. Thank you kerana support saya. Thank you yang dah membeli minyak wangi ni. Saya tak tipu korang, sumpah saya cakap wangi. Gila. So rugilah kalau korang tak beli malam ni, betul tak? Tak tahu dia beli ni RM75 benda puak tau. Hah? Apa benda tu? Oh, yang combo. Oh, combo ada kat dalam tu. Ha, korang beli-beli. Tapi korang betul-betul nak beli combo. Betul ke? Orang kaya. Yang putih habis. Ya ke? Ha? Ada lagi lah. Cepat ke? Oh, bateri nak habis dah ni. Bateri nak habis dah ni. Sudah. Bateri dah habis lah. Sudah. Serius lah. Bateri saya dah nak habis dah. Bateri saya nak habis dah. Ada lagi putih-putih. Korang tengok. Ada lagi rasanya. Korang tengok, ada lagi. Ya Allah. Ada, cuba korang tengok. Ada lagi. Siapa yang tak sempat nak beli, korang boleh beli. Cepat. Sementara saya dah nak air live ni. Cepat. Malam ni saya bagi harga. Harga yang berpatutan, yang murah, yang yang senang-senang untuk hampa kan. Yang boleh hampa boleh beli lebih apa, beli apa ni? Top up. Sempat beli top up, betul tak? Cah, pandai cakap cah. Dah pukul berapa dah ni? Saya target sejam tengah. Thank you so much yang dah beli. Thank you. Cepat korang. Sementara nak bateri nak tu dah. Mm-hmm.
Dah agak mulut pun dah ni. Rambutan nak mahu rambutan. Kau ramai sangat lelaki tu. Saya ni. Kenapa? Saya nak tahu kau kenapa. Thank you anda membeli. Thank you so much. Tak habis lagi dia pun punya tu. Cumi miwan. Kan? Cuba tanya soalan. Tak mahu saya nak miman. Saja dia ni. Dia nak, saya tak nak. Okay, cepat guys. Sementara saya dah nak end live ni. Harga malam ni harga yang betul-betul berpatutan. Amin syok, kenapa duk gelak-gelak? Tak lawak Ana. Cumi atau miwan? Dah dapat. Cepat dah. Saya akan, orang kata, saya akan stay dengan orang yang bertahan dengan saya. Saya akan stay orang yang betul-betul tetap. Orang kata stay lagi pegang orang kata-kata bukan daripada orang lain, pendapat orang lain. Saya akan ikut orang saya punya partner ni, dia pun macam mana cara dia bertahan. Kalau dia bertahan, saya pun bertahan. Kalau dia jenis style yang tak bertahan, saya jenis tak bertahan lah. Saya cakap, saya jenis macam tu lah punya orang. Kalau korang tengok saya tak dengan tu, apa faham je lah. Saya cakap siap-siap. Saya akan stay dengan orang yang mana bertahan, yang betul-betul nak. Bukan saya yang pergi dekat dia. Saya yang atok dia. Tak mau. Saya jenis bukan orang yang jenis suka atok orang. Betul tak? Saya bukan jenis orang yang suka atok orang. Thank you so much yang anda membeli. Thank you so much. Semoga berharga rezeki awak. Dan sihat selalu. Thank you awak. Nanti bagi tahu tau dekat saya feedback dia. Okay korang. Sekarang pun dah buka berapa dah. Okay lah korang. Mimi nak live. Thank you tau yang anda membeli dah. Minyak wangi ni sebab daripada pukul berapa tadi Mimi Elas sampai sekarang, betul tak? Okay korang, jom. Thank you yang dah membeli. Thank you yang dah beli. Thank you so much. Semoga murahkan rezeki dan sihat selalu. Saya nak live ni, minta maaf lah kalau ada salah silap atau kata-kata basah atau membuatkan korang terguris kau tak terima kau. Saya minta maaf. Bau macam mana? Sempat lagi hang tanya bau macam mana kat sini. Kan dah kata, hak ni dia bau macam vanilla, fruity-fruity sikit, manis-manis sikit. Yang ni dia bau macam hot spicy, woody punya. Sama, semula-mula sikit. 5 minit, okay? Okay, thank you korang yang kerana support Mimi. InsyaAllah Mimi akan post video YT Mimi mungkin besok. Besok pagi kot. Sebab sekarang dah lewat. Dah pukul sengok. Saya buat live sampai pukul apa. Sepatutnya saya target sampai pukul 10. 10 ke atas macam tu. Kalau paling lewat, betul tak? Kalau paling lewat lah. Lebih pada tu saya tak update dah lah. Saat tunggu apa? Cepat. Kan. Saya bagi 2 minit. Post lah tak boleh sebab dah pukul 11 lebih dah. Tengoklah saya buat live ni pukul apa sampai YT saya tu ni. YT saya tak sempat nak post. Sabar sat. Tak tahulah minyak wangi ni wangi sangat. Sampai kurang petara ni sangat. Sabar. Okay korang. Okay, minta maaf tau kalau ada terkasar bahasa atau tersilap. Saya minta maaf.
saya nak sebelum saya undur diri ni, saya harap korang berilah keputusan yang baik. Saya pun beri keputusan yang baik juga. Dan insyaAllah saya akan cuba buat video-video yang menarik. Cari idea yang bernas lah orang kata kan. InsyaAllah saya try lah. Tapi agak letih sikit dalam masa beberapa hari ni. Saya agak letih sikit. Saya tak cukup. Mungkin terlalu push sangat kan. Sampai saya pening kepala, ada lah benda yang yang berlaku saya dalam masa terdekat ni. Okay. Saya minta maaf kalau ada salah kata ataupun terguris hati korang. Okay. Teguris hati korang, okay? Minta maaf, insyaAllah kalau ada rezeki lagi, saya buat live lagi, okay? Thank you yang malam ni yang join live with me. Thank you so much. Nanti jangan lupa hantar feedback, okay? Okay, korang. Bye, assalamualaikum.